Oleh, kita berjumpa lagi di video saya di channel saya. Video macam mantap kan? Oleh, kita berjumpa lagi di channel saya ni Video sebelumnya kita dah buat sudden fried chicken. Itu lebih kurang sudden cuisine. Ini saya nak buat Texas wrap. Mana yang mungkin pernah pergi Texas chicken tu mungkin dah rasa dia punya wrap tu memang sangat sedap Tapi hari ni saya nak tunjuk versi saya. Kita cuba tiru-tiru sikit tapi kita buat apa yang boleh lah. Jadi pertama sekali saya dah ada bahan-bahan saya di sini ini pun ayam daripada video sebelumnya. Saya dah simpankan sikit ayam rangup-rangup kita keruk-keruk tu. Okey, first off saya nak ambil saya punya tortilla wrap. Ini saya beli yang frozen. Tapi sekarang saya tengok yang gardenia apa semua pun dah ada, dah start jual yang kering punya. Jadi kalau nak beli ikutlah terpulang nak beli yang frozen yang boleh toast sendiri ataupun yang dah siap punya Ni saya boleh turun masuk ke dalam pan kita Nak toast dia sekejap je. Baik, sementara itu saya nak buat sos dia dulu. Dan saya terlupa dulu. Baik, sementara itu saya nak buat sos dia dulu. Sos ni kita nak buat spicy Cajun mayonnaise. Kita boleh nampak mayonnaise biasa. Ikut brand apa yang rasa nak pakai, pakailah. Dan kita ada kita punya hot sauce Ini saya pakai Tabasco ni. Make sure ada logo halal Hot sauce ni pun dia susah nak cari yang halal. Jadi saya pakai ini sebab dekat kotak dia memang ada logo halal walaupun Amerika punya. Dia certified Jadi saya yakin boleh pakai. Kita akan masukkan ke dalam kita punya mayonnaise ni terpulang nak guna banyak mana, saya guna dalam 3 teaspoon. Kalau rasa tak okey nanti kita akan tambah lah. Mana yang rasa tak tahan pedas, kurangkan sikit In the meantime, kita ada Cajun spices kita. Kita umpan je. Ini akan bagi flavor yang sangat sedap kepada sos kita Dan sini ada limau nipis, lime. Nak potong sikit, kita tuang ke dalam sos kita ni Mayonnaise pun selalu dia dah masam sikit, jadi nak letak ni hati-hati Mungkin kena kurangkan sikit. Kita rasa-rasa dulu, kalau tak puas hati boleh tambah. Sebentar saya nak tengok tortilla saya. Ni boleh nampak tortilla wrap kita ni, kita nak very lightly toast dia. Sebab kita tak nak dia jadi rangup atau crispy. Kita nak dia lembut-lembut je macam ni. Cantik lah dia. Kacau je dia. Kacau pakai sudu. Kacau dia sampai sebati. Tak susah pun. Benda ni orang mungkin tak ramai sangat tahu, tapi benda memang sedap dan sangat simple nak buat Dah kacau semua, kita rasa Okay, very funky Dia rasa limau tu agak tajam. Dan hot sauce tu sendiri ada rasa tajam sikit. Dan sedikit kepedasan daripada hot sauce dan Cajun spices tu sendiri. Tapi saya nak tambah lagi sikit. Mana yang tak biasa guna, mungkin boleh letak sikit je dulu. Sebab hot sauce ni sedikit tajam dan pedas lah. Bagi tak biasa guna tu, hati-hati. Kacau je lagi. Boleh nampak semua Nampak warna dia pun dah cantik Jadi kita boleh rasa lagi. Memang sedap. Sekarang ni kita nak buat bahan-bahan untuk wrap kita pula. Okey, ini adalah bawang merah je. Mentahnya, kita tak perlu masak ke apa. Saya nak dicekan dia. Jadi nak dice, kita potong macam ni, jangan potong habis. Hati-hati. Kemudian buat potongan macam ni Kita punya dice ni tak perlu kecil sangat sebab kita nak rasa dia punya ketajaman bawang tu. Dia punya acidity tu So, don't be afraid. Lepas tu tak payah banyak sangat pun. Sebab kita nak buat satu portion je hari ni So, lebih kurang macam ni Kita ketepingkan dulu. Dan kita punya tomato pun kita nak dice juga. Nampak tomato di sini. Dia slice dia halus macam mungkin lebih sikit tomato kalau suka. Kita potong macam ni, kita susun dia sikit. Dan potong memanjang dulu. Pisau make sure tajam. Sebab kalau tak, tomato tu jadi penyek-penyek, hancur macam ni. Dan kita dicekan dia. Ni simple je. Yang perlu dimasak, yang dibakar kejap kita punya tortilla tu je.
Yang selainnya tu kita guna bahan-bahan macam ni. Dah siap dah pun. Dan kemudian saya ada coral salad untuk lining kan di atas wrap tu Bila kita letak sos pun at least dia tak ada jadi lembab ke basah ke. Nampak macam ni. Kita nak start assemble kita punya wrap. The interesting part Okay, first off kita letak kita punya coral salad macam ni. Kemudian of course kita punya sos yang sangat menarik very funky. Dia punya masam-masam, pedas-pedas, ada sedikit manis tu, tajam-tajam tu sikit. Kita the rest dia generously lah, ikut kalau suka banyak letak banyak sikit. Kita tak nak ada part yang kita dapat makan sos tu ada yang tak rasa. Selalu bagi atas ni kita tak rasa kan. Kita letak sikit. Nampak macam tu. Dan of course bawang yang didice Kalau tak suka bawang mentah, mungkin boleh ganti dengan bahan lain ataupun tak payah guna bawang ni Macam saya memang suka dia punya tajam tu. And then diced tomato. Ini akan bagi sedikit rasa fresh dan sourness kepada wrap kita tu. Di samping kita punya coral salad ni kita punya sos ni pun rasa refreshing sebab daripada lime tu, dia punya masam lime tu, very refreshing. Okay, and then nampak kita punya ayam from previous video boleh nampak ni. Kalau nak belajar boleh tengok video kita yang sebelum ni. Saya akan linkkan kat atas dan dalam description nanti Jadi kita punya ayam ni nak letak, kita potong sikit lah bagi dia nipis sikit Jadi dia tak adalah susah nak roll nanti. Sebab kita punya wrap ni pun agak kecil Bagi kalau dapat yang besar sikit tu boleh guna. Okay, boleh nampak macam ni Okay, jadi bahan terakhir kita sebelum kita roll nampak, ini adalah orang panggil tortilla chips. Kita beli je sebab nak buat agak leceh. Mungkin nanti masa akan datang saya akan buat video Jadi kita pecah-pecahkan dia sikit supaya dapat even dapat selerakan dia rata kat dalam wrap tu. Nah, ini akan menambahkan crunch di samping kita punya ayam yang sangat crunchy dan sangat sedap tu. Kemudian nama wrap kan, kita wrapkan dia. Nampak tak? Hahaha, nampak? Ini macam dekat kedai fast food ke apa. Dapatlah macam ni, cantik Dia sangat simple. Kalau barang kita dah siap semua, sekejap je kita tinggal toast kita punya tortilla wrap tu. Nampak tu? Apa lagi korang nak? Lunch, breakfast, dinner semua boleh makan benda ni. Memang betul sedap. Tak percaya cuba dulu, lepas tu bagi tahu saya. Komen banyak Okay, saya nak rasa pula. Tengok betul sedap tak Tak tipu punya sedap Saya nak duduk terus makan je semua. Memang betul sedap. Selalu kita makan kat fast food, salad pun dah jadi, dia dah tak tahu dia chop ke apa, dia jadi kecil-kecil Ini dapat rasa semua bahan-bahan dia sebab kita yang letak sendiri mengikut apa yang kita suka. Sos pun dapat lebih dengan bawang dan tomato tu semua. Lepas tu tortilla chips ni memang sangat rongok. Makan memang tak muak, memang tak bosan. Jadi terima kasih kerana tengok video saya. Video on Texas wrap bersih Faiz. Thank you so much. Saya nak pergi makan dulu. Adios.